welcome to my guys. Okay, so today I have Pedu. Okay, so hari ni aku buat video. Lama sangat tak buat eh. Lama sangat buat video. Lama gila. Kesempatan nak buat beli video untuk tuan-tuan apa. So hari ni aku dengan aku Ipan Nano. Ipan Nano, Ipan 76. Kami di Padu. Padu. Jadi inilah di tenggiri borong-borong. Si borong. Perjalanan daripada Pinang pergi kurang 2 jam lah, 2 jam lebih lah, 2 jam lebih. Okay, so lah kita ada lagi di spot first. So tadi aku tak ada nak buat intro dekat JT sebab kita nak rush untuk sampai ke spot sebab pagi ni pun angin dah padu. So kita try tengok macam mana. Kita try minggat sok-sok. Okay, so sama aku ni. Macam biasa, Pan. Tekong kita. Tekong kita, hi vlog, welcome to my guys tu. Dia. Hi vlog, welcome to my guys. Shut down. Apa tengok video kan dia? Dia dulu. Dia buat video dulu. YouTube. Apa? Tak tahu apa dia. Tengok. Mak Air Pedu. Padu lah dia. Okay. So, jom lah. Saya tak letak apa set. Kita try. Okay. Alright. Okay, Mak Air. Okay. Clear. Tu Ipan duduk tengah. Membujuk. Bujang. Saya masih bujang. Single ke, bos? Saya masih bujang. Tak nak try ke? Hai, selebih kau. Selamat tinggal lah, Ibi. Try dulu lah, begini ya. Kita tengok mata belangkas. Kita try belangkas dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Cukup bising ke? Shadow blow. Kau nak jemah Shopee. Kau buat lek mai pun nak jemah Shopee eh. Betul eh. Main. Jom apa? Tok Mo jumpin kan, Tok Mo? Tok Mo jumpin macam mana? Makan? Dia jumpin macam mana?
Slide. Eh? Huh? Ada buah sangkut. Dia tekan buah. Ada ikan dah. Ada. Yes. Cak Nen. Api yang tak kupau. Mengelu. Agak sulit. Steady lah. Hello vlog, welcome to my guys. Ha? Rangka tu ah. Oh. Banyak. No, ketat. Fast ride. Dia nak pensel kok. Dia nak pensel abang. Dia buka mata. Okay. Satu. Dua. Ha? Apa dia? Letak dia orang ke? Ya. Entah. Entah. Buang sapah-sapah ni, rare. Haa, rare. Betul ya? Oh, nampak. Oh, nampak ni. Nampak. Heavy. Okay, ready, Iban. Satu. Satu, dua, tiga. One, two. Three. Alright, nice. Okay. Yes. Dia. Dia. Gila, punya slow. Nak slow lah. Cuy tak mau makan kok. Ni buih-buih apa ni? Api
Banyak ni kan. Try tak betul tu. Masalahnya angin. Alah bohong. Eh, tu balik ni mari. Pasak ni. Ui, meroh. Ui, meroh. Ha? On, on, on. Meroh kan? Ni meroh tu. Ha? Mari. Kuai. Ni ano? Tak tahu ni dekat dalam ano. Dia kau tadi dah jot. Ni mau kau mau. Dah lah. Dah lah tok tu. Tapi tak tahu apa. Ha? Adalah. Ya, kalau ada siapa tak dekat. Dah lah dia ni. Betul. Ni. Pak eh. Ni mai ni. Eh, bohong eh. Dia tak buka mulut. Dia kemah mulut kau kau ni. Tepuk dua kali je Zat. Dia tekuk melekat. Siapa? Tapi buat tak kena. Lah buat macam mana? Mati. Tu ada bujang. Besar lah tu. Orang pergi respon. Ha? Dia pakai keren tak ni boleh sedia lah. Keren ni, keren. Tak mahu ni, sangkut. Mak ni. Nampak lah. Strike. Ooh. Yes. The water, guys. Woo. The water. On camera. Bismillah. Yeah. Alhamdulillah. Elok lucu lah. Huh. Oh, lucu. Oh. Ya Allah, Ifan. Yes. Huh. Oi, sa. Iba, iba. Baba iba dah. Tok mata eh. Ayat tengah itu tahu. Hey. Learn, learn. Hei. Mama Pedu guys. Saya sendiri buat Padu Padu lah. Tok water weh, tok water. Macam ni lah. Ada yang suka mengkutik tengok. Hei, tengok lagi bang. Besar mana? 150. 15 cm lah. Ha, dia ambil hook sampai kangkang lah tu sikit. Tu, okey bang. Dengan dia. Huh. Terbaik lah. Pedu, mak yang pedu mantap. Tu dia. Good fight, good game. Pedu. Mama pedu. Mantap. Jom kita release. Oh, thank you mama. Thank
Thank you. So di sini saja lah kita nyetri ani. Di sini dulu lah. Di sini saja dia kong. Dua dia weh. Apa kalau nak main trip ni, boleh kontak dia. Facebook dia main Pedu. Okay. Malam ni bersusun lagi PM. Malam ni kalau aku nak gambar ke Facebook tu, mesti ramai PM dia. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe punya channel macam biasa. Untuk next video yang akan datang, insyaAllah aku akan buat lagi. So aku baru nak start balik. Jumpa you guys. Bye-bye.